Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Pagi ini kita baca ayat 152 la taqrabu ma'lal yatim Dan jangan kamu hampiri harta anak yatim Illa billatihi ahsan Melainkan dengan cara yang baik Yang untuk mengawal dan mengembangkannya hatta ya bluga sehingga sehingga dia balik dan yani dia dewasa serta layak menguruskan hartanya dengan sendiri wa'uful kayl wal mizan bil qisti dan sempurnakanlah segala sukatan dan timbangan dengan adil Dan nukallifu nafsan illa wus'aha kami tidak memberatkan seseorang dengan kewajipan melainkan sekadar sanggupannya wa idza qultum fa'dilu dan apabila kamu mengatakan sesuatu semasa membuat keterangan Fa'adilu maka hendaklah kamu berlaku adil Walau kana za sekalipun Orang-orang itu ada hubungan kerabat dengan kamu Zalikum wassakum Wa bi'ahdillahi awfu Dan hendaklah kamu sempurnakan Dengan demikian Itulah janji Allah yang Allah perintahkan kepada kamu La'allakum tazakkarun Supaya kamu beringat Yang mematuhinya Sambungan kepada ayat sebelum ini yang menyatakan undang-undang kemasyarakatan selepas daripada membicarakan undang-undang uh, makanan, kan, halal haram makanan. Hidup dalam masyarakat dimulakan dengan tidak mempersekutukan Allah, menegakkan tauhid. Menegakkan tauhid ini kita katanya rukun iman, rukun Islam tulah itu yang asasnya. Kemudian diikuti pula selepas daripada memperkatakan uh, akidah tauhid kam kepada ber, ber, berlaku ihsan berbuat baik kepada ibu bapa kemudian kepada anak-anak jangan jangan bunuh mereka jangan bunuh kemudiannya jangan pula melakukan perkara-perkara yang keji perkara keji dalam hubungan antara lelaki dan perempuan jangan bunuh orang sambung kepada ayat itu pula wala taqrabu ma aliyatim dan jangan pula kamu hampiri harta anak-anak yatim Bukan jangan makan, jangan hampir Bila hampir anak-anak yatim, mak hampir hampiri harta anak yatim Akan menimbulkan satu ujian yang sangat besar Rasa minat kepada anak, -anak harta anak yatim itu kerana alasannya Berbagai-bagai alasan yang boleh diadakan Islam ataupun Al-Quran tidak cukup yang menyatakan prinsip ekonomi Jangan mengambil harta orang Jangan menceroboh harta orang Dalam Islam Islam ada hak untuk memiliki Hak individu memiliki harta Itu asasnya asas. Tak cukup setakat itu Kerana mungkin ada ruang-ruang lain lagi Yang manusia mudah terjebak ke dalamnya Iaitu harta anak yatim Jangan hampiri harta anak yatim Illa billati hi ahsan Melainkan dengan cara yang baik Cara yang baik dia menghampiri harta anak yatim untuk untuk melaburnya harta anak yatim untuk kawalnya untuk mengawalnya ini memang pun diperlukan anak-anak yatim perlu dijaga harta mereka sebab bapa mereka tak ada ibu mereka sudah tidak ada ibu bapa mereka meninggalkan harta yang banyak untuk anak-anak mereka oleh yang demikian adalah menjadi kewajipan bagi bapa-bapa yang menggantinya bapa yang menggantinya semua orang semua manusia adalah menjadi bapa kepada anak yatim bukannya kaum keluarganya saja tetapi orang luar juga orang luar juga bapa kepada mereka anak ini oleh kerana mereka kecil mereka tidak mempunyai keupayaan untuk mempertahankan hak mereka terpulanglah kepada masyarakat masyarakat kepada keluarga yang mengganti bapaknya untuk untuk berlaku rahmah dan memelihara hak-hak mereka dengan adil hak mereka berhak hidup dalam dunia ini seperti orang lain juga mereka berhak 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 menggunakan harta yang ditinggal oleh ibu bapa mereka yang pertama sekali tidak ada hak bagi orang lain sebenarnya tidak ada sebab ini hak ibu bapa mereka hak mak bapa mereka oleh kerana mereka masih kecil mereka tidak mempunyai mempunyai kuasa untuk mempertahankan harta itu dia diwajibkan kepada masyarakat terutama sekali kaum keluarga yang terdekat jangan hampirinya Jangan hampiri yakni jangan usik hartanya itu jangan ambil hartanya jangan ambil hartanya la taqrabu yatim harta anak yatim <tuh> harta orang lain daripada anak yatim pun dilarang mengambilnya kalau bukan hak kita mengapa pula harta anak yatim lebih-lebih lagi lebih-lebih lagi anak yatim anak yang tiada yang tiada bapa yang menjaga nafkahnya yang tiada ibu sepatutnya orang luar hendaklah menolongnya membantunya meneruskan hidupnya memberi pendidikan sepenuh kepadanya supaya anak-anak yatim menjadi anggota masyarakat yang sehat nanti anak-anak yatim bukan hanya memerlukan hartanya itu dijawab dikawal dengan baik tetapi mereka memerlukan pula kepada kasih sayang orang ramai memerlukan simpati, memerlukan bantuan menolong, membantu mereka banyak perkara yang mereka mahu yang paling utama sekali, kalaupun tak mau kasih sayang kepada mereka, tak mau tolong, tak mau bantu mereka, tak mahu berkongsi sama dengan mereka dalam perkara-perkara yang uh, menjadi hak pada mereka jangan usik harta dia jangan usik ini tidak begitu bukan saja dia tidak dikasihi dalam masyarakat tidak disayangi tidak dihormati harta mereka pula disapu habis sehingga sudah sedar harta mereka habis ini tanggungjawab siapa tanggungjawab masyarakat yang pertama sekali kemudian tanggungjawab pihak yang berkuasa sebenarnya untuk memelihara badan-badan untuk memegang amanah anak yatim tapi mereka jaga mereka pegang billatihi ahsan dengan cara yang baik labur harta mereka simpan harta mereka jangan kuruskan harta mereka wala taqrabu ma al yatim illa billatihi ahsan kecuali dengan cara untuk mengawal dengan cara yang lebih baik ahsan maknanya lebih baik cara baik belum cukup lagi bukan lagi dengan cara jaga harta mereka RM20 tetap RM20 sampai bila-bila pun itu tidak baik Harta dia berkembang sampai bila-bila pun Dia berkembang RM20 untuk 20 tahun yang lalu Bukan RM20 lagi untuk hari ini Jangan pihak-pihak yang menjaga dia Jaganya RM20 dulu Nah RM20 sekarang Tidak ini sudah salah Jagalah harta mereka Bindati hiya ahsan Ahsan ismu tafdi Ahsan ismu tafdi Maknanya yang lebih baik Tak ada lagi yang terbaik Lebih daripada itu Tak ada lagi yang lebih baik daripada itu Itu makna ahsan قالوا حسن baik احسن lebih baik. الحسنى بالحسنah ولا تقربوا مال اليتيم الا بالتي هي احسن حتى يبلغ اشده sampai dia mati pun jaga harta dia. Tidak. Tidak. حتى. حتى يبلغ أشده. Sehingga dia balik, yakni dewasa serta layak menguruskan hartanya dengan sendiri Itu dalam kurungan panjang Makna asalnya Hatta hingga ia berlura sampai asyuddah cerdik Kata, Hingga dia sampai cerdik Cerdik Kadang-kadangnya orang membuat alasan Tak cerdik, tak pandai jaga harta dia, tak pandai melabur Bagi kat dia, dia beli motosikal Tak boleh beri Ha, itu ya alasannya Sebab bila nak beri kepada dia Tak pernah beri sebab dia tidak belajar untuk menjaga harta dia Sebab bila seorang ini boleh boleh dianggap dia cerdik Dia cerdik, dia takkan cerdik sebelah bila pun Sebab dia tidak mempunyai pengalaman padanya Jadi kalau begitu dalam ayat lain Nyatakan wabtalul yatama, liatama Wab dan jaga dan dan, dan uji Uji anak anak yatim Hatta ila balamun nikah Sehingga mereka sampai usia kahwin cerdik tak, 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 cerdik ni tengok dulu dia pandai tak berkahwin orang ni selalunya dia tak cerdik pada lain cerdik kalau kahwin cerdik cerdik dia ah, jadi kalau dia cerdik kahwin berilah dia boleh dia pandai jaga betul tentu artinya selepas daripada keinginan berkahwin yang apa kahwin pun tak mau ah, ini namanya safi ini tak layak ni kalau dia dapat beri tawar kepada dia kahwin dia senyum dia itu, tu ha, ah, boleh beri lah tu hal kat dia boleh beri jaga lah tu cerdik ni hamba Allah ni walaupun manusia katanya tak cerdik dia pun nak, nak berkahwin saja nak berkahwin itu cerdik Quran kata ha, sebab begitu sekali sebab begitu sekali maknanya harta nak yakin mesti jaga dan perkahwinan itu menandakan bahawa dia sedang mempunyai tahap kecerdikan yang, yang yang minimum yang paling rendah sekali nak kahwin kita tengok orang oh, nak kahwin ni kata-kata semua kan nak kahwin nak kahwin semua orang ha, semua orang cerdik semua orang manusia kalau begitu binatang pun nak kahwin dia ya. binatang cerdik manusia kita cakap bukan hak pada hak binatang wa batalu liyatama hatta idza balagu nikah fa <tik> in anastum minhum rusyda farfa'u ilaihim amwalahum uji mereka sampai kepada usia nikah Syarikat kalaulah mereka ini ada tanda-tanda kepintaran cerdik, farfa'u ilaihim amwalahu. Serah pada mereka harta. Hatta yang melurah asyuddahu sehingga sampai usia pintar. Pintar. <coughs> Nabi Yusuf AS disebutnya Hatta balara asyuddah Hatta balaga asyuddah umur 40 Ulama' menyatakan Sebab umur 40 umur layak menjadi Nabi di sini bukan layak 40 yang belum aqsudah sehingga mereka sampai usia cerdik wa auful kaila wal mizan bil qist la nafsan illa wus'aha wa auful kaila dan tidaklah pula kamu sempurnakan segala sukatan ini tanggungjawab mengenai harta tanggungjawab kemasyarakatan kita hidup dalam masyarakat nak jual beli nak bertukar barang nak macam-macam nak macam -macam lagi, sewa menyewa gadai um, ini hak-hak yang berkaitan dengan harta jadi kalau begitu harta ini harta pertukaran harta ada ukurannya ukurannya dua saja pertama sukatan yang kedua timbangan sukat tu dengan cara apa timbang dengan cara apa itu manusia yang menentukannya wa kaila wal mizana dan sempurnakanlah segala sukatan dan timbangan dengan adil bila memberi, bila mengambil Mestilah al qustu Al-Qistu maknanya adil Adil Kenalah dengan adil La nukallifu nafsan illa usaha Kami tidak memberatkan seseorang Seseorang dengan kewajipan Melainkan sekadar kesanggupannya jadi bila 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 terlalu keras sangat dalam soal jual beli ini dalam soal sukatan dan timbangan ini terlalu keras pada sukatan dan timbangannya nak berniaga pun tak boleh tak boleh nak mereka asyik kena bantah saja. Asyik kena bantah. Jadi kalau begitu dalam soal jual beli ini sikit sebanyak perbezaan itu dimaafkan saja. Itu dimaaf sebabnya tak boleh nak lakukan, nak lakukan secara tepat dalam perkara jual beli. Tak boleh. Buat roti canai. Roti canai. Mestinya ada beza dia antara sebiji dengan sebiji sebabnya dia ambil dengan tangan begitu saja, dia ambil dengan tangan dia, dia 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 tidak timbang, dia tidak sukat tidak suka dia agak-agak saja jadi agak-agak ini boleh kira ke boleh dikira sebab tidak ada tidak ada upaya untuk membuat sesuatu sukatan yang mesti sama tidak ada mestinya ada sedikit perbezaannya satu lagi yang paling ketara kita kata kita kata makan buffet RM50 satu kepala 50 ringgit orang masuk makan ni ada dia bawa perut dia kecil ada bawa perut dia besar yang perut dia besar ni dia bawa masuk makan dia makan banyak dan pula ni ada pengalaman makan di hotel dia makan dia pengalaman ni dia tengok mana harga -hak mahal hak tak pernah makan oh dia ambil yang tu lah boleh jadi yang dia makan ni dia 50 ringgit ni 100 udang 5 ekor besar-besar lengan ni dia makan ni. ni berapa ni harga ni berapa nasi tak makan rupanya dia ada yang jenis tak biasa masuk tak biasa makan cara tu nasi dulu lah dia nasi dulu nasi makan lah berapa cupak pun berapa, RM50 juga jadi macam mana ni, macam mana hukumnya ada pihak ni, ada pihak yang rugi, ada pihak yang membuat untung sejuk-sejuk dah, ini perkara yang tak boleh maafkan sajalah maafkan saja kerana gharar ini memang ada gharar padanya ada usur unsur, um, usur gharar kita katanya usur tidak adil ada padanya tetapi kita anggapnya kecil tidak fahish gharar fahish salah tapi gharar yang tidak fahish tidak mengapa sebabnya dia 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 bebas nak makan apa makanlah makan apa makanlah semuanya ada barang di sini barang ada jadi oleh kerana itu mengapa awak pilih harga murah harga murah awak tak pilih semua barang ada jadi oleh kerana itu ayat di sini menyatakan la nukallifu nafsan illa usaha kami tidak bebankan Tidak bebankan eh, Nafsan mana-mana orang Illa usaha Melainkan sekadar kesanggupannya Ini memangnya peraturan begitu Jika nak dikeraskan dalam semua sekali Tak meniagalah kita Tak bergeraklah kita Nak berjual tak boleh Nak beli tak boleh Beza jual buah-buah Ada jenis hak masam Ada jenis hak manis Buah sama saja Buah sama saja Banyak pokok yang kita ambil ah, Jadi kalau begitulah Bukan lifu nafsan Illa usaha Quran bergerak bersama-sama dengan manusia Berjual beli Quran mengajak manusia berjual beli Berjual bercara sewa menyewa. Dia bersama dengan manusia Di mana keadaan manusia melakukan sulit Tuhan maafkan Sengaja menipu haram Wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba wa idza qultum fa'dilu dan jika kamu bercakap hendaklah pula kamu mengatakan sesuatu hendaklah pula kamu berlaku adil walau kana dha qurba sekalipun sekalipun orang itu ada mempunyai hubungan kerabat dengan kamu ini pula bagi ahli politik ahli politik dalam masyarakat kalau bercakap bercakaplah dia adil dia adil jangan bercakap ni undang-undang dia kena kepada orang luar anak beranak dia anak beranak dia dikecualikan anak beranak dia dikecualikan syarat cukup tak cukup pun tak apa tak boleh walaukan ada kurba sekalipun kaum kerabat yang terdekat mengapa tak boleh kerana keadilan dengan keadilan sajalah bumi ini dapat ditegakkan dengan keadilan jadi oleh kerana itu pasti telah kita berlaku adil mana-mana yang -mana tidak upaya itu apa boleh dibuat la yukallifullahu nafsan illa tetapi bercakap istilah patuh adil terhadap apa yang dicakap sekalipun siapa terhadap siapa orangnya terhadap keluarga sendiri ataupun orang luar atau sifat anda sebagai seorang yang memegang kuasa berlakulah adil kepada mereka wa bi'ahdillah aufu dan sempurnakanlah dengan janji-janji Allah terhadap kamu janji Allah nak dia janji berlaku adil terhadap janji Allah nak disempurnakan jangan lupa ya berniaga berniagalah jangan lupakan sembahyang berniaga berniagalah jangan lupakan zakat jangan lupa ini semua ni janji Allah yang mesti disempurnakan zalikum wassakum bihi la'allakum tadhakkarun zalikum itulah dia yang diperintahkan kepada kamu kepada kamu zalikum wasakum itulah yang Allah perintahkan kepada kamu perintah di sini disebutnya wasiat wasakum Allah wasiatkan kepada kamu wasiatnya orang nak mati Tuhan tidak mati dia wasiatkan kepada kita wasiat di sini makna perintah tapi digunakan perkataan wasiat di sini mempunyai ertinya sendiri artinya artinya perintah yang terakhir yang menentukan kebahagiaan kamu yang menentukan kesejahteraan kamu wasiat Allah kepada kamu yakni perintah la'allakum tazakkarun supaya kamu beringat dalam perkara ini dalam perkara hal kita beringat dalam perkara cakap jangan tersalah cakap beringat mestilah kamu adil dalam perkara pengurusan harta benda anak yatim anak yatim sukatan timbangan dan sebagainya dan demikian juga melakukan menggunakan kuasa hendaklah adil sekali pun terhadap kaum keluarga sendiri la'allakum tazakkarun supaya kamu beringat maka Tuhan beri perintah ini supaya kamu beringat jika kamu tak beringat itu masalah kamu sendiri dan kamu akan terima padahnya. Kemudian seterusnya wa an hadza sirati mustaqimul